Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Azali nasahkan Hakim Nazlan langgar kod etika ada konflik kepentingan. Petaling Jaya, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Othman Said mengesahkan bahawa Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali telah melanggar Kod Etika Hakim 2009. Beliau juga mengesahkan yang Hakim Nazlan mempunyai konflik kepentingan semasa mengetuai kes penyelewengan dana SRC International Sdn Bhd melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Ini merujuk kepada surat Azalina bertarikh 20 Mac 2023 yang dihantar kepada firma guaman Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah iaitu Syafi & Co yang mewakili Najib berdasarkan salinan laporan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia bertarikh sama yang diterima daripada agensi itu. Beliau dimaklumkan oleh SPRM berhubung perkara itu melalui surat bertarikh 21 Februari 2023. Dalam surat itu, Muhammad Syafi bertanya jika SPRM pada dasarnya membuat kesimpulan bahawa Hakim Nazlan melanggar kod etika hakim dan mempunyai konflik kepentingan. Saya boleh mengesahkan persoalan-persoalan yang dikemukakan bahawa soalan-soalan tersebut telah dijawab secara afirmatif. Kata Azalina dalam surat berkenaan seperti dilaporkan portal berita tempatan. Azalina berkata demikian menjawab surat daripada Peguam Bela Najib bertarikh 15 Mac 2023 yang bertanya jika SPRM menulis surat kepada Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat untuk mengesyorkan supaya prosiding tata tertib dimulakan terhadap Hakim Nazlan berhubung pengendaliannya dalam kes SRC. Utusan